Status harian internet. Kebakaran kilang. Tu kilang terbakar, kilang letek, kilang letek terbakar. Asap kuih tu. Kilang letek terbakar, bau je berlaku ni, bau berlaku. Cuba tu Izuan Hafiz. Kilang cara membuat mi kuning. Kilang pembuatan karipap. Cara Kila memotong getah skrap. Cara kilang membuat sarung tangan getah.
Penumpang motor tercicir.